Assalamualaikum. Saya Umar Sihat. Okey, pernah tak masa kita kecil dulu kita jatuh kemudian patah tulang? Pernah tak alami peristiwa ni? Kalau Umar sendiri masa kecil memanglah Umar pernah jatuh kan, tapi Umar tak pernah lagi patah, mengalami patah tulang ataupun retak. Cuma hari ini Umar nak share mengenai 3 proses yang berlaku semasa berlakunya tulang patah tu lah. Okey, fasa pertama ataupun fasa keradangan, inflammation process, di mana berlaku apabila sejurus selepas tulang kita patah, kita akan lihat kawasan yang patah tu akan kelihatan benjol. Benjol disebabkan kawasan tu salur darah tidak bekalan oksigen di kawasan yang patah tu tidak sampai, jadi berlakunya pembekuan darah semua disebabkan kawasan yang luka tu lah, kawasan yang patah tu. Jadi kita akan nampak dekat kawasan situ nampak bengkak. Lepas tu yang fasa yang kedua adalah production, bone production ataupun penghasilan tulang tu sendiri. Penghasilan tulang tu kita akan lihat dekat kawasan yang luka tu ada kelus lembut akan terhasil. Jadi akan ditukar kepada ditukar kepada tulang padat. Kita boleh lihat proses ni melalui X-ray lah. Yang ketiga adalah proses remodeling bone. Jadi kelus yang lembut tu akan ditukar kepada tulang yang padat, memberi laluan kepada untuk penghasilan tulang yang yang barulah selepas yang lama retak kan. Jadi antara faktor yang menjadi yang membantu kepada proses penyembuhan, mempercepatkan penyembuhan tulang ni adalah kita kena ni lah, orang yang mengalami retak dan patah tulang ni kena banyakkan berjalan supaya aliran darah di kawasan yang patah tu menjadi berfungsi seperti biasa. Okey. Dan satu lagi yang Omar cadangkan adalah pengambilan suplemen syakli. Okey. Antara suplemen yang boleh diambil bagi mereka yang ada retak tulang adalah Vivic syakli. Okey, Vivic. Kenapa Vivic? Vivic adalah kaya dengan tinggi dengan antioksidan yang membantu untuk repair tisu sel yang abnormal hingga ke peringkat sel kita lah. Jadi yang mempercepatkan proses penyembuhan itu sendiri. Okay, yang kedua adalah omega guard. Omega guard ni adalah berfungsi sebagai anti keradangan. Ia membantu dengan antiinflamasi lah, membantu proses masa tulang kita kembang tu kan, disebabkan retak tu tak ada bekalan oksigen, bekalan darah di kawasan yang retak tu. Jadi omega guard ni membantu melindungi kawasan yang luka tu lah daripada kuman-kuman jeritan semua. Satu lagi kita boleh ambil vitamin C. Vitamin C juga boleh boost imun kita supaya kawasan yang luka tu tidak terkena bakteria atau kuman yang lain. Di samping tu vitamin C membantu penyerapan vitamin yang lain. Dan juga boleh ambil osteometric. Osteometric ni kaya dengan kalsium. Kita tahu kan kalsium, tulang kita ni sangat perlukan kalsium supaya dia membentuk cantik lah. Kalau nak kalsium intake tu kena tingkatkan lah untuk meningkatkan penyembuhan tulang. Dan satu lagi adalah kita boleh ambil AHKT, tapi tu tak adalah dalam pasaran Malaysia sekarang. ESP, saya lupa. ESP adalah sumber protein daripada kacang soya sebab kita perlukan protein untuk membina sel yang baru. Jadi kita kena ambil lah semua. Ini suplemen cadangan sajalah kan. Jadi kita kena juga lah ikut yang doktor sarankan. Kalau kita nak ikhtiar benda yang lain pun kita boleh ikhtiar juga. Ini sekadar ya, Omar suggestkan kepada semua, okay? Untuk mempercepatkan proses retak tulang tu lah. Okay, itu sahaja dari Omar. Bye.